Jangan lupa subscribe channel ini hingga 100k subscribers. Sekali lagi Selangor tumbang ke atas PG City dengan satu gol yang dijaringkan oleh penyerang Malaysia iaitu Darren Lock. Dan kekecewaan ini menimbulkan kekecewaan terhadap fans-fans pasukan Selangor yang mengatakan Dam nak sangat pengurusan keluar daripada pasukan Selangor ini dan lantik pengurusan yang baru. Apa dah jadi Selangor ni? Apa dah jadi macam Manchester United Selangor ni? Dia sini lah bro. Tak ada tempat lain nak keluar kan. Saya sini lah bro. Tak ada tempat lain lah. Bos, apa cerita? Apa cerita? Pandang-pandang bagus tu lagi bro. Mana dia ambil gambar? Live je. Nak popular tak? Bos nak popular tak? Ha, bagi popular sikit. Hi.
Penat lah pakai handphone. Come on.